وصحبه وعليه مجمعين وإلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا والأجدادنا والجداتنا ولمشائخنا ولجمع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا فتوه العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا من عبارك الصالحين Di dunia wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa fa amma lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar semua hadirin muslimin muslimat yang dikasih dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian Didoakan pada tuan-tuan dan puan-puan mudah-mudahan dalam keadaan sihat sejahtera diberi keimanan ke, keimanan dan ketakwaan yang sempurna dan dapat meneruskan kelas pada pagi ini insya-Allah dan tidak lupa juga kita terutamanya pada pihak penganjur eh Datin Raja Analiza Arhish Center Arhish Center bersama kru-kru apa puan sofinas eh Syafinas ya tulisannya sofinas ya yeah. Yes ya dan ini Syafinas ya yeah, yang menjadi admin kita pada hari ini host kita pada hari ini insya-Allah mudah-mudahan Allah beri kekuatan pada mereka atas usaha yang baik untuk menjayakan kelas-kelas dakwah agama khususnya dalam bab ibadah yang kita akan bicarakan pada hari ini ibadah kita kepada Allah Subhanahu taala yang bukan kita tak belajar bukan kita tak tahu tetapi benda-benda yang halus kadang-kadang kita terlupa ya dah lama belajar kadang-kadang terlupa lagi belajar lagi lupa apakah kita sebab faktor umur kita makin tua ataupun memang sifat asal manusia pelupa eh sebut insan insan daripada nasia nasia tu maksudnya uh, manusia orang nah, Melayu sebut manusia ya Arab sebut insan maka daripada nasia nasia tu nasit pelupa uh, ya bukan pelupa pelupa jadi bila kita terlupa tu bukanlah kita kata memang sifat kita pelupa tu tak apalah bukan begitu ya bila kita lupa boleh diingati dengan jalan kita terus sebab itu kita sentiasa berada dalam fastabiqul khairat iaitu dalam jambatan dalam apa kelompok kumpulan yang sentiasa berbuat baik ya sentiasa berusaha menjadikan diri kita ke arah kebaikan dan kepada kejayaan insya-Allah ya baik tuan-tuan dan ibu-ibu sekalian untuk pagi ini seperti minggu lepas lah saya sebut kita mula sikit mukadimah kita ya mukadimah kita dengan qasidah dulu atau syekh qasidah kita kemudian selepas itu saya ingat minggu ini saya nak mulakan dulu lebih kurang 40 minit untuk kita bertalaqi al-Quran secara ber uh, bertajwid memanglah bertaranum ya selepas secara umum dalam serba 30 40 minit lepas tu kita sambung bab ibadah kita fiqah. ya. kita mulakan dulu pada pagi ini dengan apa dia panggil qasidah kalamun qadim kita sebagai mukadimah pembakar suara bukan bakajin ya bakar suara pemanas suara kita nak nak bagi semangat lagi untuk kita membaca al-Quran ya kita baca al-Quran sikit jadi kita nak kenal sikit tarannum surah kita baca tu biasanya kita baca lagu apa ya ha, macam puan Masita kata tadi dia pun baru habis daripada talaqi ha, jadi puan Masita talaqi lagu apa tu ha, kan nampak bersemangat kita bertalaqi okey kita teruskan pada pagi ni untuk kita berkosidah bersama-sama. Kita mulakan versi pagi ini dengan kosidah kalam mengkodim, tetapi versi music lah sikit ya untuk bagi semangat. Mungkin ada ada anak-anak remaja dan kita sendiri pun secara fitrahnya kalau ada gurindam muzik, seni-seni lagu, seni-seni apa ketukan, muzik dan sebagainya sebenarnya memberi satu ketenangan, semangat berjiwa baru insya-Allah ya. Insya-Allah kita mulakan. Tengok kat dalam ya. Sebelum itu, tu tertidur dengar tak? Nak tanya. Dengar tak? Puan Sofina dengar eh? Ya? Dengar ustaz. Okey, saya teruskan. Okay. الكلام القديم كلام قديم ملا يمل سماعه تنتوان حديث sekalian alhamdulillah setelah kita selesai ya eh, mendengar qasidah ataupun disebut tausyih dalam bahasa ilmu taranumnya disebut tausyih tausyih ni maksudnya sesuatu syair dialunkan ataupun sesuatu qasidah Qasidah ni maksudnya daripada keratan syair itu Bila kita alunkan dengan lagu-lagu yang diberi nama Tak kira lah lagu itu Bayati ke Hijaz ke Sabah ke Nahwan ke Ras ke Sikah dan sebagainya Itu semua dikira Tausyih ataupun Qasidah Ya Tentu pernah dengar kan Kalau di dalam Persembahan-persembahan Taranum persembahan tilawah al-Quran nah, dia akan jemputlah dia mulakan dengan kalam muqaddimullah. Ini versi baru eh ya? kalau dulu kita dengar tak ada muzik kalam muqaddimullah yaumal itu per 12. Kalau satu lagi lagu dia kalam muqaddimullah yaumal nusma'u tanazzah itu lagu yang tidak di di apa diiramakan dengan versi muzik. Namun yang saya tunjuk tadi itu salah satu uh, versi baru yang dikumandangkan oleh tiga anak saudara pupu. Uh, dia tu anak sepupu saya eh. Azra'i daripada Melaka. Azra'i itu pun uh, masa perkawan dulu kami ini belajar sekali dengan bapa dia Haji Datuk Haji Gani Abdullah yang masih ada lagi umurnya sekarang ni umur dia um, hampir 80. Jadi uh, pernah menjuhan antarabangsa empat kali ya. Uh, dululah zaman 76, 60 lebih dulu. Uh, jadi ini anak dia lah Azrai dan tadi tu cucu dia. Uh, Pak Long saya, Pak Long Gani ya, saya panggil Pak Long lah. Dia anak saudara pupu lah. Jadi begitu ya. Uh, versi ketika PKP hari tu uh, tak boleh ke mana kita dapat ilham idea kita bincang anak beranak kita buatlah satu benda-benda yang mendatangkan manfaat Pada orang lain. Dan mungkin dari sudut orang tua-tua, orang-orang yang berumur dia kata nak buat apa lagu tu kan. Lagu ni untuk orang muda aja. Ha kan? Ha jadi gitu. padahal lagu itu tersemat di jiwa ataupun jenis-jenis alunan sebenarnya tersemat secara fitrah di jiwa insan dan bernama manusia. Ya, dalam Quran seni dia begitu. Dalam nyanyi seni dia begitu. Dalam nasyid seninya begitu. Jadi kita dapat bezalah seni lagu, seni nyanyi, seni sebagainya. Dan seni lukis, seni apa semualah. Semua-semua itu dikira seni ya. Seni ini secara fitrahnya manusia tak menolak. Manusia boleh menerima seni kecantikan seni apa uh, kalau duk uh, viral hari ni dalam radio dan sebagainya dia kata uh, apa nak bagi uh, rupa tu jadi muda balik uh, tu seni tu uh, seni kecantikan Sehinggalah yang uh, alat mekat dia kata apa apa-apa tu apa sah-sah apa tu, uh, apa, sah -sah apa tu. Ha. <laughs> itu semua itu kita-kita seni dalam kehidupan kita suka lihat kepada benda yang cantik jadi bila cantik itu seni dah tersemat pada jiwa insan. Maka dalam al-Quran dalam kehidupan seni muzik, seni apa-apa seni yang melibatkan pendengaran ya, menjadi halwa telinga yang uh, secara haissiah. Haissiah ni maksudnya kalau kita mengaji dia ada lima perkara. Uh, rasa, bau, nampak, Uh, apa dengar dan satu lagi apa uh, rasa rasa ni dengan raba lah raba bau dengar nampak satu lagi uh, kita rasa dengan lidah ya itu dia panggil hissiyah perasaan yang melibatkan perasaan secara zahirnya tak boleh ditentukan nampak ni kita nak tentu dengan mata ke dengan apa begitu juga kalau dengar kita nak tentu dengan telinga ke apa ya Begitu juga mulut. Sedap. Sedap di mulut ke, di hati ke, di mata ke, di telinga. Begitu juga bau. Bau tentu di hidung. Tapi kalau tak ada hidung pun bau juga. Sifat bau tu dipanggil hasiyah. Hasiyah ni perasaan kita. Melibatkan perasaan. Jadi kalau seni yang melibatkan pendengaran, eh, dia adalah daripada Hesyah yang melibatkan telinga lah, ya. Bila kita nampak alat muzik, kita kata bunyi muzik. Bila kita dengar suara, kita kata suara manusia, suara muzik, suara alunan dan sebagainya. Jadi bila digabung semua itu dipanggil seni uh, pendengaran yang melibatkan pada jiwa dan perasaan manusia. Rasa suka, rasa benci, rasa minat, rasa mampu, merasa boleh, merasa nak berdekati, merasa nak buang, merasa tak suka dan sebagainya lah. Itu perasaan masing-masing. Cuma bila dikategorikan, jadi timbullah seni Al-Quran. Seni Al-Quran ini pada asalnya, dia bunyi seperti syair. Ya. Kalau dulu syair dibaca syair mutanabbi, syair apa lagi orang-orang yang penyair yang hebat ya mutanabbi ni zaman itu ya namun uh, siapa nama ah uh, terlupa nama dia salah seorang pencipta apa pendengaran yang awal tu eh. Saya lupa ya alat-alat uh, dengar alat-alat muzik ya uh, jadi dia orang yang pertama cipta alat muzik namun dia hidup di zaman Mutanabbi seorang yang hebat Mutanabbi diberi waktu tu gaji dia satu hari baca syair sahaja dapat seribu dinar. Seribu dirham. Bukan dirham dinar. ya. Dia hanya empat dinar sahaja gaji dia. Namun ilmu dia sampai hari ini mula alat muzik daripada dia. Nah, itu orang Islam yang berada di Basrah. Ya, pada ketika itu di Iraq. Ya. Dan tuan yang kesih sekalian. Nak menunjukkan ilmu muzik itu mula-mula pada situ. Ya, namun penghasilan orang yang menghasilkan ilmu itu Perkat awalnya tidak ada nilai. Ya, namun di hujung-hujung ini, itu yang paling mahal. Ya. Bertukar balik. Quran ni dia kata syair itu. Dulu syair dibayar mahal begitu. Alat muzik murah. Kota Nabi dibayar seribu lebih. untuk syair. Mengindahkan bahasa. Membawa jiwa manusia rasa terpesona dengan kata-kata. Namun, Hari ini dia terbalik. Muzik itu jadi mahal. Seorang so, penyanyi hanya tiga lagu. tak kira lah namanya apa kan. Penyanyi-penyanyi di Malaysia. Contohnya kalau Malaysia anda zin Dengan apa tu. Apa intan. Apa saya tak ingat lah. kalau mereka ni kalau dijemput Tak 60-70 ribu sahaja lah. Eh? Mahal. Baru lima lagu. Namun kalau pembaca doa. Pembaca Quran. Orang agak-agak baru, baru boleh bayar. Tiga ratus je. Ya. Dua ratus sahaja. Nilai dia rendah daripada nilai muzik. Kalau kita nak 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 samakan. melatih taranum. Belajar taranum lebih berat daripada muzik. Muzik dia datang. Bila kita belajar. Kita seronok dengan alat-alat yang sama. Ya. Alat-alat yang sama. Ya. Alat-alat. Bila kita belajar muzik tu. Kita jadi seronok. Sebab apa? Alat tu membantu kita jadi seronok. Kita menyanyi pun lagi seronok. Namun Al-Quran, dia tak sama begitu. Kita dengan kemahiran kita sendiri, kemampuan kita sendiri, kebolehan kita sendiri. Dan dia pula musuh kepada Al-Quran itu nafsu dan syaitan. Dia tak suka. Akhirnya kita belajar Al-Quran menjadi tak seronok. Nak menghayati lagunya tak boleh masuk. Tetapi kalau dengan muzik, dengan alat-alat itu Kita jadi seronok dan terpesona. Tiba-tiba Habis dah 5 lagu Bayarlah puluh 60000 Tak perasan pun ya Tiba-tiba dengan doa Dengan alunan ayat-ayat Quran 8 minit yang dibaca tadi Lagu 5 minit je satu lagu kan Jadi dibayarlah tiga ratus. Beza tak? Murah Jadi sekarang ni Kalau bentuk Al-Quran dibayar dengan murah. Dengan harga nilai yang rendah. Tetapi, walaupun rendah, yang memegangnya, yang menerimanya, di dengan orang yang betul-betul beriman pada Allah Ta'ala. Ya, Contohnya macam kelas kita lah. Eh, tak ramai pun, 30 orang saja. Tapi kalau kelas muzik, kelas-kelas yang mendatang ke keseronokan pada jiwa kita, mungkin sampai ke 300, 3000 dan sebagainya namun yang memegang dengan al-Quran yang sedikit ini walaupun sedikit tetapi kualiti dia menguasai dan lebih jauh daripada 3000 orang ya lebih besar lagi kerana itu melibatkan keimanan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya nak kaitkan kesenimbungan itu maka dalam kajian saya itu kita nak memurnikan balik dua keadaan itu jadi saya dalam kajian saya untuk apa, penulisan pengajian saya di peringkat PhD itu, saya buatlah keselarian not lagu dengan lagu-lagu Al-Quran, makamat Al-Quran di Malaysia khususnya nak selari di sudut mana supaya tuan-tuan dapat lihat keselarian lagu itu dengan not muzik supaya Uh, memanglah kalau dari sudut hukum tu suka kira lah. Ulama-ulama kita suka ayang. Uh, kita kata manusia ini suka mengeluarkan hukum. Namun belum beriman lagi dia ada hukum dah. Uh, tapi bila dilihat kepada kepentingan, kepada kebaikannya barulah yang mengatakan oh begitu. Bila oh begitu baru nak belajar. Perkawan negatif dulu. Maksudnya bila keluar uh, tesis-tesis begini pertama sekali golongan-golongan orang, orang Taranum. Ha, dia yang bangkang dulu. Dia kata, nak buat apa? Quran mana boleh baca dengan muzik? Ha, siapa nak baca Quran dengan muzik? Kita lihat kepada kepentingannya. Tengok pada metode kajian. Kepentingan kajian. Ditujukan untuk siapa? Anak-anak remaja yang hidup di zaman. Di zaman globalisasi ni. Zaman muzik. Zaman kita nak sekat kemasukan ilmu itu dalam jiwa anak-anak. Mana boleh? Kita kena buat keselarian. Kita nak semayang, suruh anak semayang apa jadi? Anak tak peduli. Tapi selari dia kat mana? Kita ambil uduk, jom kita semayang. Selari dengan anak perbuatan itu. Barulah anak kata jom. Ha, kita makan. Begitu juga anak-anak. Dia nak main bukan nak makan sangat. Tetapi kalau kita kata jom makan. Kita sedia makan. Kita makan sekali. Suap kat dia sekali. Selari tak? Ha, jadi selari selari itulah dikatakan benda yang perlu kita nilai kepentingan dan kekuatannya pada dakwah dalam nak menyampaikan nak sematkan al-Quran kemukjizatannya lebih nombor satu. yang keduanya setelah dapat menguasai Al-Quran kita nak indahkan lagi dengan taranum sebenarnya taranum ni penarik kepada membaca al-Quran ya kalau orang tak minat taranum tapi minat Quran tak apa sebab Quran ni sebenarnya dikatakan bacaan yang baik, bacaan bertaranum, berlagu tetapi tidak diberi nama lagu yang dibaca oleh Nabi SAW. Tak diberi nama. Maka bila tak diberi nama, maka kita nak kata muktabar ke, tidak muktabar ke lagu ini, semuanya kita kata bergantung kepada kepentingannya. Ya, Kita nak kata tak penting, mana boleh. Kita nak kata tak perlu. Mana boleh. Kita nak kata Nabi baca Taranum ni. Mana ada zaman Nabi tak ada lagu Bayati. Tak ada lagu Zikah Hijaz. Nabi baca sedap saja Ini satu orang panggil apa? Ilmu subjektif yang nak dinilainya dengan iman kita. Setelah kita baca Quran, rinu pada ayat-ayatnya. Kita pun waktu kita nak mulalah semayang. Kalau nak berlagu, bila nak habis? Maka pada ketika itu kita akan kata, Perlukah Quran berlagu? Ah ha, kan? Kita perlu pada iman. Pada ketika itu, kita pun memilih iman pada membacanya dan erti maksud dan iman dengannya. Lagu ni dah tak minat dah. Betul tak? nak berlagu. Tapi perkara awal nak menarik kepada iman pada isi dan maknanya itu. Dia kena dengar bagi indah. Ha, macam kita lah kan. Ha, kalau kita nak buat rumah besar. Ya, dia kena buat rumah besar dulu, cat bagi cantik, bentuk design nampak terkini dan sebagainya. Kalau sedap lagi bentuk Rome punya design nampak menarik lagi. Arabic punya design. Ya, jadi maknanya kita nak ke arah itu. Bila dah sampai, dah duduk lama dalam rumah tu bosan je pun. Eh, mak rasa bosan lah rumah tu besar. Nak kecil-kecil je. Sebab apa lepas ni ke, kali apa lima kali tiga aja ha, tak luah dah nak duduk dalam Tuhan nak buat persediaan untuk kematian. Nah, itu sahaja. Ya. Jadi omong besar-besar ni lah sakit lutut tak perlu dah tengok pun tak nak dah anak pun tamak. Saya ni baru dapat hadiah. Nak hadiah kat mak kereta Ferrari sebiji nak ke? Eh, mak ni kalau basikan, pergi ke masjid pun dah cukup. Tak nak dah sebab apa? Rasa tak perlu. Di saat itu hanya kita ingat siapa? Pemilik kita iaitu Allah yang khaliq, bukan makhluk. Ya, jangan ambil mama sat tu. Dia kata Allah tu makhluk halus. Oh, ha, ya itu sesat ha, kalau dia main-main macam tu boleh jadi kafir ya. Boleh syirik. Allah itu makhluk halus macam macam jin dan syaitan. Ha, tak boleh cakap begitu. Syirik dan kafir. Ya. Kita kata Allah itu khaliq, kita perlu pada pencipta. Kerana di saat itu kita sedar diri kita yang sebelum ini. Yang kita indah-indah, seronok apa semua tu. Macam ayah saya lah. Kalau ajak berjalan tak nak ke mana lagi. Kalau ajak ke masjid, ah tu dia nak. Tapi ajak berjalan, eh ayah ni. Macam-macam seribu kali dalih. Kalau kita dulu nak berjalan, tak nak ke masjid, seribu kali dalih. Ha, terbaliknya. Ya? Alhamdulillah, kita Allah pilih ke arah itulah kita doa ya insyaallah. Jadi zaman ni zaman kita masih tak lagi tua sangat ya, taklah muda sangat. Jadi buat persiapan awal lah untuk melengkapi kehidupan kita insyaallah. Baik. Untuk teranum pada hari ini ya, saya tengok perlu juga kita melihat kepada apa? Uh, teranum ya. Jadi hari itu kita cerita jenis-jenis teranum lah. Ya. Jadi taranum ni saya nak sebut pada tuan-tuan taranum bayati ya Jadi taranum bayati ni insya-Allah pada hari ni kita nak kait sikit ya Jadi ada taranum bayati disebut tengok item yang kedua tu sebagaimana slide yang saya kasih tuan-tuan tu Bayati semua jenis ni, lagu di sini banyak tujuh yang masyhur ya, yang masyhur tujuh. Yang tujuh inilah yang muktabar dia panggil. Lagu yang datangnya daripada negara Mesir terutamanya. Jadi bayati ini, agak tuan-tuan tengok item yang kedua tu. Bayati daripada perkataan bayatin ataupun bayati. Yang dinamakan juga bayati syuri, husaini, dan bayati nafhat. Nafat. ya, nafat. ni maksudnya ada bayati ala nawa, bayati ala jawab dan jawabul jawab. Ha, nah, ya. Ini istilah-istilah yang mengelirukan tuan-tuan yang menyebabkan yang mendatangkan kebosanan untuk belajar. Jadi belajar istilah saja bosan. Tapi belajar terus praktikal baca lah kot ya. Sebab kita nak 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 bertar, bertaranum ni sebenarnya pada praktikal. Sama juga bayar apa kelas Al-Quran bertalafi. Ha, selalu kita pergi kat apa grup RH Center kan. dia mengundangkan ulama-ulama muktabar seperti Syekh Nabil ya. Anak-anak murid Syekh Nabil juga seperti Syekh Jamal ya, grup-grup yang orang kata pemegang-pemegang sanad tertinggi di akhir-akhir ini yang berada di Timur Tengah negara Mesir jadi bila kita berbicara dengan Syekh Nabil, seorang yang tawaduk, tuan, tuan tengok pakaian dia macam mana orang tawaduk. Dia bukan peduli sangat. Ya? Orang yang berpegang pada Al-Quran ini, duniawi dia tu dia tak peduli sangat. Ya? Dia tengok baju dia. Sahabat-sahabat dia tengok-tengok. Seorang yang pegang sanat tertinggi, baju dia ayan pun tidak. Ha, contoh ni kan, sengah-sengah orang pandang sudut zuhud dia. Baju tak, tak ayan sangat. Pakai baju pun butang tak sampai atas. Oh ya, yeah. dia buka nampak. Orang panggil kita orang kedah kita leweh lah. Nampak tak tak maco lah, tak semat. Namun ilmu dia tinggi. Cakap pun tawaduk. Ya. Yeah. Bila kita berjumpa, berbicara dengan mereka, nampak ketawaduan mereka itu. Antaranya bila kita tanya Syekh, kalau kami belajar Quran, dapat sanat begini, dapat sanat begini. Saya sembahlah dengan dia. Jadi kami ni mungkin hari ni baca tak berapa baik. Ya? Tak berapa betul. Namun bila kami baca begitu. Apakah ha, boleh kami ajar pada orang lain pula? Beri sanat macam Syekh bagi itulah. Apa kata dia? Amanah pada ilmu. Amanah pada ilmu. Dia ulang banyak kali. Amanah pada ilmu. Amanah pada ilmu. Sebab apa? Ada orang-orang kita yang datang nak ambil ijazah sanat. Dia seronok mengumpul sijil yang banyak. Ya, kadang-kadang orang setengah suka begitu, begitu ya. Sehingga kalau kami belajar di Mesir dulu dia kata laisal azhari, bukan pelajar azhar kalau belajar nak sijil. Kalau lah Syekh Syekh Jamal ataupun Syekh Nabil kata bukan pelajar aku kalau kau nak sijil untuk untuk membaca Al-Quran bersanad sekadar itu. Kalau dia kata macam mana? Ya. Tapi dia tak katalah. Cuma dia kata amanah pada ilmu. Dia tukar amanah pada ilmu. Jadi CJ yang kita pegang itu bukan hakiki dan realiti. Semuanya ditinggalkan di dunia. Amanah pada ilmu yang kita belajar. Waktu kita baca tu perbetulkan betul-betul sebutan. Bacaan. Dia sebut, kalau huruf qaf, waqa, waqa. Tepatkan sebutan. Kalau lam, ya. Ayah ya ya ayyuhalladzina amanu huruf dal di mana huruf dal kalau kita mengaji huruf dal ni la ta, ta da ta, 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 ta. kita bunyi ta da kita pun nampak gambaran gambarajah mulut kita lidah letak kat mana tu itu satu gambaran kita ada bentuk simai contohnya huruf dal Ta kita tahu tapi kalau huruf dal lihat ya, tuan-tuan ada sikit tadi. Okey, saya sambung balik. Ah gangguan teknikal sikit. Nah, baik uh, jadi dalam hal itu tuan-tuan, apa yang perlu kita buat ialah kita amanah pada ilmu bila simai bertemu dengan guru kita tu kita lihat mulut-mulut dia ketika menyebut uh, Disebut oleh sahabat saya guru saya juga uh, doktor uh, apa doktor surur ya dia kata huruf dal contohnya dal di mana huruf dal kita kalau dal ni nampak budu je ia ya, kan, na'budu. Ha, kan budu tak makan tak apa. Jangan hina kerana sebut dalam Quran. Bukan masalah budu tu. Dal pada du. Dal kalau ta da. Kalau huruf dal hujung lidah dikeluarkan. Da. Da ya. Kalau dal. Lidah kita tu. Ni hujung lidah contohnya. Ha, eh? hujung lidah letak di. Kalau hujung lidah tadi. Da. Tha, da. Huruf da kan. Dal di tengah-tengah gigi kita ni. Kalau ini ni gigi. Tengah ni da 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 adda na'budu na'budu baru tak jadi budu kalau nak budu ha budu tak akan okay, tak apa sebut la Quran eh, nak cerita kan itu bukan cerita budu cerita sebut dal na'budu du Tuh, kalau amanah kita cari lagi dulu kita baca ya kana budu wa iyyaka nasta'in syekh pun bagi ijazah kat kita dapatlah ijazah Namun, kita berhenti dekat itu. Mengajar orang nak budu. Dah kat mana? Dah ikut suka lah nak sebut. Tengok huruf dia sudah lah. Ha, contohnya macam huruf Zal dengan Zai kan. Saya teringat satu cerita dulu. Uh, Syekh apa ni. Apa, orang nak marah kat dia tu. Dia pun kata dia, dia apa wahabi. Apa nama tu Syekh uh, yang masuk Islam tu. Saya ingat saya ingat bagi tahu nama dia. Dia masuk Islam. Uh, dia minta nak belajar dengan Jakim, hantar guru tajwid, saya nak belajar Quran. Dia pun mengajarlah. Belajar-belajar. Jakim ni tengok orang baru masuk Islam. Dia hantarlah Ustazah pengajar uh, Syekh uh, Ustaz Ustaz Usin Yi kan. Uh, dia pun belajar lah Quran. Usyi baca lah. na'budu wa iyaka nasta'in. Sirata alladhi. Sebab apa? Ustazah tu baca. Siratallazi ha, Dia tanya Ustazah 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 Apa beza huruf Beza dengan huruf Zal Dengan huruf Zai Ustazah tu kata Sama aja Mana boleh beza Bunyi sama aja Siratallazi Ustazah cakap begitu Kita Ustazah Ustazah Ya ha, Dia pun masa tu lah Dia kata Amor Mentang-mentang aku baru masuk Islam Kau hantar dekat aku Orang yang macam ni Ya ustazah yang tak dapat beza antara huruf so sekarang adalah beza kita beza dengan kita kita jentu kan ha, Adalah beza eh, dulu tak ada beza ha, sekarang ada beza dah ha, kalau keluar kita beza maknanya dal dengan za itu ada beza bezanya sebab huruf dal. hujung lidah dikeluarkan za za kalau huruf zai. huruf safir za za bukan za ya jadi di situ kalau kita mengaji, kalau dulu kita dapat ijazah sanad dengan syekh kita, beza kita baca idza zulzilatil izazul syekh kita bagi juga sanad itu. Sebab dia kata kesian, datang siang malam duk tarafih pada 30 juzuk. Lalu amanah pada ilmu kita Syekh Nabi, amanah amanah sebab apa? Amanah itu selagi tak betul, kita belajar sampai betul. Ya, aku bagi sekadar <coughs> menghormati minat orang itu. Wah, sebab tu kita kata, kita kadang-kadang kita syok guru yang syadid. Betul tak? Kata guru tu seronok lah. Sebab apa? Dia tekan sungguh. Saya fatihah tu Alhamdulillah tu tiga bulan. Mana boleh. Ya, eh? Ar-Rahman Ar-Rahim tu setengah bulan. Oh, nak betul rock tu saja. Sepatutnya bukan sebulan. Satu minit tak sampai. Ar-Rahman Ar-Rahim. Ya kita nak hantar sampai setengah bulan tu. Buat apa? Sebab sebab kita nak sebut huruf tu tak betul sampai ber berbulan-bulan. Ha, yang patutnya orang sebut setengah saat saja. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahm. Ya. Ar-Rahm. Lidah bergulung macam Mak Saleh baru masuk Islam. Ya, tapi tak apalah. Nak sebut juga. Ha tu yang jadi sampai setengah bulan. Kita kata seronok Ustaz tu Syadid. Ustaz Syadid sebab kita tak mahir eh dia tak mahir maka setengah dia syadid yang syadid itu menyebabkan kita jadi berat nak sambung belajar kita nak sambung setengah orang tak suka setengah orang macam pening nabi dia kata saya lepaskan saya raikan minat mereka tapi amanah pada ilmu itu penting dan amanah pada pada ilmu faham ya maknanya selagi tak betul huruf dal huruf zal huruf zai huruf zah huruf sa pastikan bertalaqi sampai mahir. Berapa ribu kali atas kemahiran dan kesungguhan kita pada ilmu yang diamanahkan tadi. Itu Syekh Nabi cakap tak banyak. Orang tawaduk ni cakap tak banyak. Orang zuhud amanah pada ilmu. Amanah pada ilmu. Perkataan itulah yang melekat di di hati saya. Maksudnya, mesti aku amanah. Aku mesti cari lagi. Sampai tepat, sampai betul dan sampai menepati bacaan dan sebutan insya-Allah ya tuan-tuan sekalian kita baca sikit taranum bayati kita pilih surah pendek-pendeklah dulu kita uh, mula dengan surah yang pendek namun <coughs> ya uh, bila kita berhenti hari tu nampak macam apa macam sikit keberatanlah kita ambil surah panjang pula ya jadi kita ambil balik surah yang pendek <coughs> kita mula baliklah pada surah al-duha kerana lama dah kita berhenti saya takut tuan-tuan lupa dah ya lagu tersebut bab saya mula balik dengan taranum bayati ya, bayati ini adalah lagu asas ya permulaan kita membaca al-Quran namun bila kita baca al-Quran uh, ya bila asas lagu itu bukan makna asas tak ada lagu itu tak boleh baca lagu lain sama sahaja hari ini kita kata uh, contohnya Uh, lagu bayati ni kita kata perkat permulaan lah. Sebab dia bermula dengan lagu suara yang rendah. Ya. Kalau suara tu makin tinggi, dia ada juga suara jawabul jawabul jawab. <tuh> Baik kita mula ya. Nah, isunya sekarang isunya sekarang uh, lepas ni saya nak dengar tuan-tuan bacalah ya sebab bila uh, kita belajar di dalam talian ini tak berdepan bila tak berdepan bila kita apa diminta untuk membaca tak berjawab <laughs> tak ada jawapan uh, tak ada apa orang panggil respon daripada pihak tuan-tuan uh, dan puan-puan yang akhirnya kita terpaksa berhenti macam tu aja ya yeah. sebab uh, bila baca ramai-ramai dalam talian mungkin tuan-tuan tak dapat dia bertembung suara gelombang itu akan merosakkan bunyi uh, suara lagi tak jelas jadi dia kena satu halalah kalau saya baca, tuan-tuan dengar. Jadi diminta tuan-tuan baca seorang-seorang. tak boleh serta. Kerana takut uh, gelombang itu merosakkan bunyi dan tak dapat nak dinilai bacaan yang tepat ya, dengan lagu-lagunya. Wallahualam. Kita mulakan dengan surah Al-Duhar dulu. Hari ini secara ringkas, sekejap lagi kita nak berhenti ya. Mungkin sebelas tengah. Kita boleh berhenti lah kot. Ya, kita ambil dulu, dengar bunyi Taranum Bayati. Dan selepas itu kita nak baca bayati sampai ayat yang ke-11 surah Ad-Duha. Ya? Macam mana kita nak baca bayati dalam sembahyang. Nah, sekarang ni kita ambil bayati dalam bentuk bayati yang sempurna lagu dia. <coughs> sempurna lagi maksudnya lagu yang kita baca bayati ini bayati bermula pada harakat pertama sampai harakat ke harakat ke ke tujuh lah kalau kita susun dalam taranum harga tujuh ni maksudnya bermula daripada tiga tingkatan suara yang pertama dia panggil koror. Tingkatan suara yang kedua nawa iaitu ada di dalam tu nawa. Tingkatan suara yang ketiga jawab. <coughs> ya. Tingkatan suara yang keempat jawab bul, jawab. Jadi tujuh harakat ni merangkumi jawab nawa koror jawab jawab bul, jawab. Ya. Boleh? Kita ambil dulu pokok taranum itu dan penghujungnya kita akan baca bagaimana nak baca bayati di dalam sembahyang. Sebab tuan-tuan ada yang kata kalau saya ambil bayati macam ustaz mengajar tu bukan saya nak masuk tanding ustaz Weng. Ya, saya tak tanding dah. Saya nak baca lah sembahyang je kalau ustaz mengajar macam ni tiga hari lagi saya berhenti lah. Sebab apa? Saya tak mampu. Suara saya ni suara tak sedap. Kalau kita duk hukum suara tak sedap, hmm, lagi malas lah. Jadi ala kulihal kita kata cara mudah. Saya baca dulu apa uh, Pokok Taranum Bayati itu Berapa harakat Dan <tongan> Penghujungnya kita akan baca dengan Cara bacalah sembahyang Jadi tu boleh ambil kita dua Satu ambil Taranum uh, Pokok Taranum Bayati Ada tujuh harakat Paling tinggi tu Tak ada delapan harakat Paling tinggi tujuh je Kemudian Setelah itu kita lah petik Daripada harakat tersebut Untuk dibaca Dalam sembahyang Boleh? saya mulakan surah Al-Dhuha. Berikutnya kita akan sambunglah surah-surah yang berikutnya pada taranum-taranum yang lain insyaAllah. Ya? Kita tengok surah Al-Dhuha dulu. Saya baca. Tentu boleh ikut tapi mutekanlah. Ya? Nantikan bertemu suara sahabat kita yang lain nak dengar tak boleh. Nah, itu satu hal lalu. Sekejap lagi kalau saya buka bacaan pada tuan-tuan, tuan-tuan cubalah. Kalau yang nak cuba. Kalau yang tak nak cuba pun, tak apa boleh ulang balik dalam recording ini ya. Okey. Saya baca. Bermula teranum secara asas ya, pokoknya dengan tujuh harakat. Bermula pada Tikatan suara nawa ada pada Koror qarar harakat pertama wadhuha tu, walaili idza saja harakat yang kedua, harakat ketiga, keempat, kelima sampailah ketujuh. Jawabul jawab. Boleh? Okey kita asah dulu suara kita ya. <tuh> saya baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Okay, saya minta tuan-tuan ya, boleh ikut cuma uh, mute mutekan suara ya sebab apa kita takut jadi pertembungan bunyi nanti suara kita tak sampai pada sahabat-sahabat kita yang lain. Ya. Dia jadi, jadi gelombang. Okay, saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, harikat pertama, Taranum Bayadi. والضحى والليل idza سجى. Nah, tentuan boleh wakaf wadduha boleh cuma kadang-kadang kita tak selesa sebab ayat terlalu pendek nak buat lagu tak sedap ha okay. jadi saya sambungkan ayat pertama dengan kedua dikira harakat pertama wadduha walaili idza saja okey boleh ikut <coughs> Saya ulang sekali lagi. Eh? والضحى والليل إذا سجى أوكي حركات برتامة حركات دو ما ودعك ربك وما قال أوكي okay. Ma udzakkah Rabbukah? Wa maqallah. boleh Itu hakek kedua. Dan tengok hakek yang ketiga. Hakek ketiga ni dipanggil Bayati Shuri. ولا الآخرة خير لك من الأولى <applause> ولا الآخرة خير لك من الأولى harkat ketiga taranum bayati syuri ke okay, bayati husaini kita masuk harkat yang ke keempat Wala la fa yu'tika rabbuka fatarda ألم يجدك يتيما فآوى okay. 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 ولسوف يعطيك ربك فترضى أَلَمْ يَجِدِكَ يَتِيمًا فَآوَى ارجع ك 4 yang وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَأَوَى وَجَدَكَ عَائِلًا فَأَوْنَا Harkat ke lima. Ini perlu nafas yang panjang sikit. Okey. Saya sambung harkat ke enam. <Sessizuk> فَأَمْ Harkat yang ke-6 ini dipanggil juga Harkat tarannum bayati husaini jawab ha ya jawab ha, jadi dikaitan suara yang ketiga tapi lagu harkat yang ke-6. Harkat jawab. Harkat yang terakhir itu harkat taranum yang ke-7. Eh, apa? Harkat yang ke-7 taranum bayati eh, apa? Bayati Husaini. Yang sambung ya. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Ah, dia yang paling tinggilah untuk harkat taranum bayati iaitu harkat jawabul jawab boleh untuk boleh ikut ya kalau tak boleh insya-Allah akan boleh tapi kena tanam di hati saya akan ikut ustaz saya akan follow dia kena belajar dan berlatih nah, Ini sekarang ni kalau tuan-tuan tengok tu dia yang ketujuh tu ustaz pensan saya ha, lagu terlalu tinggi harakat terlalu tinggi. Jadi okey kalau tuan-tuan rasa uh, nak follow boleh follow balik dalam uh, recording ini, boleh tengok balik pada surah Ad-Duha bagaimana saya baca tadi, tuan-tuan boleh ajuklah pada awal harakat sampai akhirnya. Okay, sekarang kita nak sekali lalu untuk bacaan di dalam sembahyang bagaimana kita nak baca tarnum bayati. Okey. Saya baca dulu. Bacaan Taranum Bayati di dalam sembahyang. Ya. Yeah. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. وليه؟ <h reconcile> bacaan yang ringan yang mudah yang tenang ya baik tenang kita baca waktu pagi kalau tuan baca ikut bacaan yang dibaca oleh apa uh, kalau di Mekah tu syekh apa apa nama syekh tu uh, dia baca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin mahir mu'aqli ma nama mahir ni baca Taranum بيتي حُسَيْنِي كُلَّا نَقْرَأُ الوُضُحَاءُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Ya, يا baca

يعطيك ربك Alam ألم yatiman, يتيما فآوى بيك تنتوان تبقى بوس itu bentuk bacaan taranum bayati di dalam sembahyang. Boleh ya? Boleh tuan-tuan tengok Syekh Mahir Wa Ya, boleh lepas ni. Uh, search Imam Makkah Syekh Mahir Mu'aqali. Ataupun Mu'aqali. Ya? Tengok dia dia bacaan dia uh, Syekh Ar-Raat Raat ra pun uh, ra -a, -a, a ada ada sabdu kia ta -a, a tu at ra E at ya dia akan baca Bayati. ya yeah. insyaallah tu tuan-tuan boleh buat gambaran di situ kalau mampu ikut di sana kalau tak tak pun tu tuan-tuan boleh refer balik ke RH center dalam recording. bacaan ad doha di dalam sembahyang insyaallah minggu depan kita terus bertelaki. ya terus saya mula tu mukadimah selepas itu kita mintaklah tuan-tuan buat persediaan boleh berlatih dalam minggu ini insyaallah minggu depan boleh baca sekurang-kurangnya bentuk bacaan bayati dalam semayang tadi ya insyaallah boleh jadi sekat itu dulu untuk slot taranum bayati kalau admin apa Syafina nak stop dulu untuk taranum rekod semula untuk perkataan ya sebab takut bersambung panjang kan nanti jadi takut uh, apa kita punya sahabat-sahabat kita lain rasa panjang dan dia nak rojok tu jadi su susah ya hmm. so, nak tengok dalam yeah. okay, boleh so, ya yeah, betul uh. tu eh uh, puan Syafinaz ya yeah, ya yeah, Baitin yeah, eh uh, buka balik baru ya baik Datin uh, so ini kita buat anda dan nanti lagi satu tu yang fardu senang hmm, baik boleh.